السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين إنا فتحنا لك فتحا مبينا إنا فتحنا لك فتحا مبينا إنا فتحنا لك فتحا مبينا صدق الله العظيم الحمد لله Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selamat datang kepada sahabat-sahabat, selamat datang kepada kawan-kawan yang bersama dengan saya pada malam ini. Cuma pada malam ini saya terpaksa bersiaran daripada profil. Kedua-duanya profil. Saya tak tahu apa kena saya punya page. Saya tak boleh nak masuk page saya. Wallahualam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya tak tahu apa yang berlaku kepada page saya, tuan-tuan. Dua-dua page saya tak boleh buka. Mungkin sebab saya connection dengan dalam laptop. Satu laptop ni kongsi dengan dua account. Kalau nak buka salah satu account, kena switch dia dulu. Kena switch dia, kena tutup satu, kena buka satu. Posting-posting saya banyak melalui laptop. Ada juga melalui telefon, tapi banyak melalui laptop. Mungkin dia pun pening mana satu, tak tahu tuan-tuan. Ingatkan orangnya pening, dia lagi pening tuan-tuan. Jadi kedua-dua page saya tak boleh masuk. Melalui telefon. Melalui telefon saya tak boleh masuk. Tapi melalui komputer boleh masuk. Tapi saya kena switch lah. Kalau dah tukar page, tak boleh nak dua-dua sekali jalan. Ada satu page sajalah. Jadi Allah Allah, tak apalah, saya guna profile dulu pada malam ni. Janji dapat siaran tu kan. Janji pada malam ni kita dapat siaran juga. Jadi alhamdulillah, terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang bersama dengan saya pada malam ini. Dan insya-Allah pada malam ini kita nak sembang sambung yang semalam punya. Kalau tuan-tuan ada apa-apa soalan, terus tanyalah. Ni buka-buka dengan soalan dulu pun tak apa tuan-tuan. Kalau soalan ada apa-apa, tuan-tuan dan puan ada apa-apa soalan nak tanya, terus tanya. Terus tanya, jangan tunggu sampai esok, jangan tunggu sampai habis rancangan. Tanya terus. Boleh tanya terus, apa yang kata terbuku di dalam hati, apa yang terbuku rasanya tak macam ada selama ni, macam nak tanya tapi tak tahu tempat nak tanya ni. Kalau tuan-tuan tertengoklah siaran ini, kawan-kawan yang lain tu daripada memang dah biasa dah. Dah biasa orang tuan, dah biasa masuk dalam page saya, dah biasa masuk dalam saya punya profile. Dah tahu ni kawan-kawan yang baru, kalau kata termasuk dalam page saya ni sekarang kita tengah bincang, termasuk dalam FB saya. Lah ni kita tengah bincang, kita duk cerita berkenaan dengan santau. Hari ni masuk dalam bab yang simptom-simptom awal orang yang kena santau. Orang yang kena santau, simptom-simptom awal. Terima kasih kepada Fiz Angler. Saya share macam biasa semua guru, alhamdulillah. Terima kasih tuan dan puan, terima kasih. Terima kasih semua bagi sokongan, insya-Allah. Jadi sebenarnya kalau saya masuk dalam profil ni, dia lagi ramai. Boleh tengok kan, lagi tengok lagi cepat. Kita dah mula dengan page, tapi tak apalah tuan-tuan. Untuk malam ni tengok 2-3 hari ni macam mana. Kalau page tu okey lah. Mudah-mudahan okey. Kalau tak, saya kena online melalui, kena live melalui laptop lah tuan-tuan. Itu pun dengan satu je lah, satu page dan satu lagi mungkin dengan profile. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah beri nikmat sihat kepada kita, Allah beri nikmat kesihatan pada tubuh badan kita. Jadi pada malam ini Allah temukan kita sekali lagi untuk kita fahami, untuk kita ketahui pada malam ini simptom-simptom orang yang terkena santau. Yang lepas kita dah cerita dah bahan-bahan santau, kita dah cerita dah pembahagian santau. Santau tu bagi kepada beberapa bahagian. Ada bahagian tu, bahagian ni, bahagian makan, minum, angin, tuju, batuk, langkah, macam-macam lah. Macam-macam jenis santau. Dan pada malam ini, dan semalam kita bincang bab bahan-bahan dia. Ada bahan-bahan buat santau. Tapi tuan-tuan jangan duk buat lah tuan-tuan. Saya cuma cerita saja. Saya cuma sampaikan apa bahan-bahannya. Jadi tuan-tuan dan puan jangan buat. Jangan buat no. Jangan buat. Cuma saya cerita je. Rupanya bahan santau ini. Rupanya tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahmat Allah. Malam ni kita terus nak cerita bab berkenaan tanda-tanda orang yang ada masalah santau. Ataupun dia kena santau. Apa tanda-tanda yang ketara? Apa simptom-simptom yang terdapat kepada seseorang yang terkena santau?
Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, para sahabat dirahmati. Dia ada beberapa tanda, ada berbelas tanda berkaitan dengan santau ni. Sama macam mana saya cerita tanda-tanda gangguan tu hari, lebih kurang saja. Lebih kurang. Tapi ini lebih spesifik, lebih detail sedikit kepada santau. Lebih kepada santau sedikit yang malam ini tuan-tuan. Di tajuk pun santau pada malam ini tuan-tuan. Jadi insyaAllah, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang baru masuk. Jadi insyaAllah, bismillahirrahmanirrahim. Yang ada buku, yang ada kertas, macam biasa, salin dengan pen, ikat ilmu kita dengan pen. Mudah-mudahan tak lupa. Okey, yang pertama sekali. Nah, kita terus masuk ni tuan-tuan, tadi cerita panjang. Cerita panjang kan melalu kolaikan, kita jadi panjang cerita tuan-tuan. Jadi panjang cerita. Jadi tuan-tuan, kita terus mula pada malam ini, simptom-simptom awal orang yang terkena santau. Dia ada masalah santau, dia ada simptom-simptom dia. Dia kena gangguan, ada simptom-simptom dia. Dia demam, ada simptom-simptom dia. Dia sakit, ada simptom-simptom dia. Begitu juga dengan santau. Santau juga ada simptom-simptom dia. Ada tanda-tanda dia bila mana seseorang tu tadi dia terkena santau. Terutamanya santau makan minum ataupun santau batuk ataupun santau langkah. Sebab kalau santau tujuh tuan-tuan, dia kena biiznillah lah tuan-tuan, dengan izin Allah. Santau tujuh ni apa-apa penyakit pun dengan biiznillah tuan-tuan, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kalau santau tujuh tuan-tuan, biasa dia terus tembak tepat syak syuter tuan-tuan, dia tembak tepat terus ke dada ataupun lebih kepada jantung. Dia tembak situ tuan-tuan, itu kadang-kadang tak boleh nak bernafas terus. Terus tak boleh nak bernafas tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, biasanya kalau yang kena satu tujuh tu, dia akan muntah darah. Dia lebih teruk, lebih parah. Biasanya tak lama tuan-tuan kalau satu tujuh tuan-tuan. Kalau satu tujuh. Sebab dia tembak tepat tuan-tuan. Okey, yang pertama. Ini simptom-simptom dia. Batuk yang berpanjangan, kering ataupun berlendir. Batuk berpanjangan, dia sentiasa batuk. Batuk je. Batuk dia tu pula panjang. Lama, dalam tempoh masa yang lama dia batuk tuan-tuan. Lama dia batuk. Nah, mungkin dalam 2-3 bulan, mungkin ada yang 2-3 tahun. Saya jumpa itu hari ada dalam 4-5 tahun. Batuk sentiasa daripada badan yang besar tukar kepada kecil. Dan tanda paling ketara tuan-tuan, selain daripada batuk, kita dah cek semua, dah cek itu, dah cek ini, dan tanda paling ketara kuku. Tuan-tuan, kuku ah. Tuan-tuan tengok. Okey. Saya tunjuk. Mana satu ni? Saya tunjuk dulu. Okey, saya tunjuk yang sini dulu. Okey, di sini ada kuku ah. Kalau kita tengok ni, kuku ibu jari. Nampak kan ibu jari? Okey, perhatikan di sini. Nanti saya tunjuk belah sana di sini. Di sini macam ada anak bulan kan? Macam ada bulan-bulan sedikit, anak bulan di sini satu. Ini tuan-tuan. Kuku kita, jari ibu paling mudah. Jari lain pun ada, tapi tengok paling mudah jari ibu. Tuan-tuan. Yang putih itu tadi. Yang putih. Okey, yang putih ni tuan-tuan. Kalau orang dia kena masalah santau, yang putih ataupun keseluruhan kuku akan tukar warna. Dia bertukar warna kepada lebam, kepada hitam, kehitaman. Dia lebih kepada hitam sedikit tuan-tuan. Bukan sekadar bahagian putih, malahan dia bahagian kuku kita. Paling mudah tengok kuku tuan-tuan. Dia batuk panjang, batuk, tengok kuku. Nah, saya biasanya kalau dia batuk panjang, dia kata dah makan tahun dah batuk dia, makan ubat macam-macam, dah masuk kamera, dah masuk skop, masuk apa semua, tidak ada masalah. Hospital tak dapat kesan masalah tu tadi, ataupun memang kata tak ada masalah, tak ada penyakit tuan-tuan. Tuan-tuan perhati bahagian kuku dia. Nah, perhati bahagian kuku dia tu agak lebam. Ataupun berwarna hitam. Kuku dia. Sama ada keseluruhan kuku ataupun di bahagian yang putih itu tadi, tuan-tuan. Nah, itu tanda paling mudah kita nak tengok, tuan-tuan. Nah, ini tanda yang jarang orang cerita lah, tuan-tuan. Paling-paling mudah kita nak tengok. Sebab dalam kertas pun tak ada, tuan-tuan. Dalam buku pun tak ada, tuan-tuan. Cerita buat tu. Ini berdasarkan pengalaman. Dan apa guru-guru saya cerita lah, tuan-tuan. Kat di situ bahagian tu tadi, tuan-tuan. Kita boleh tengok bahagian kuku. Sama kalau orang kena racun. Santau kan macam racun juga tuan-tuan. Macam racun juga. Jadi sama macam orang kena racun tuan-tuan. Bila dia, biasa kalau mati, kuku dia terus bertukar jadi hitam terus tuan-tuan. Jadi lebam terus. Dia tidaklah hitam. So hitam, hitam gelap tu. Tapi dia lebam tuan-tuan. Lebam. Kalau tak silap saya, sama juga kalau kes dia sakit jantung. Meninggal kerana sakit jantung pun lebam juga. Kalau tak silap saya lah tuan-tuan. Yang tu kena tanya baliklah orang yang mahir tuan-tuan. Saya tidak mahir bahagian itu.
Okey, jadi itu antara tanda-tandanya batuk berpanjangan, sakit kepala berpanjangan seperti migrain. Sakit kepala berpanjangan seperti migrain. Kalau seperti migrain, entah mana sebelah sini ya. Sebelah kanan, banyak sebelah kanan. Tapi biasanya berkaitan dengan santau ni dia akan sakit satu kepala. Satu kepala tuan-tuan. Ada sakit daripada atas, ada sakit ke belah kanan, ada sakit ke belah kiri. Ha. Itu biasa berkaitan dengan santau. Sebab kalau sakit migrain saja dia tumpu sebelah kanan. Kalau migrain tumpu sebelah kanan saja tuan-tuan, kebiasaannya. Ha, tetapi kalau yang berkaitan santau biasa dia berubah-berubah. Tetapi kalau tuan-tuan sakit terus daripada bahagian belakang. Minta maaf saya buka kopiah sekejap tuan-tuan. Ni, dari sini. Terus rasa daripada sini tuan-tuan. Dia tak mari ke belakang sini. Dia terus mari rasa belakang sini. Belakang kepala. Kepala bahagian atas ni belakang sikit. Kalau terus rasa di bahagian situ tuan-tuan, itu bermakna kebiasaannya kita ada masalah saraf. Dan itu berkaitan dengan saraf. Tak semua, tapi pengalaman saya jumpa tuan-tuan, kalau dia terus sakit yang di sini, bahagian sini, bahagian sakit kepala, itu berkaitan dengan saraf dia. Saraf tulang belakang dia. Mungkin adalah urat-urat yang tersepit tuan-tuan. Mungkin ada urat tersepit. Dan saya beberapa hari lepas saya jumpa juga kes tuan-tuan. Dua minggu lepas tuan-tuan. Minggu lepas tak silap saya jumpa seorang pesakit. Dia sakit kepala. Dia kata saya tanya dia sakit kepala bahagian mana? Dia kata terus sakit bahagian atas, bahagian belakang ni tuan-tuan, bahagian belakang dan sebelah atas ni. Dia kata terus sakit bahagian situ. Jadi bila mana dia sakit bahagian situ tadi tuan-tuan, dan saya tanya merebak tak? Dia kata tak merebak tapi rasa berdenyut, menyucuk. Dia daripada sini dia merebak, nak mari ke depan tapi tak sampai ke depan lagi tuan-tuan. Cuma dia rasa macam merebak tuan-tuan. Dah macam merebak. Saya pun kata kat dia, puan, itu kalau saya ruqyah juga, saya kata. Saya ruqyah juga, cuba tengok juga berkaitan gangguan. Tapi saya rasa kalau ikut pengalaman saya kata kat dia tuan-tuan. Kalau ikut pengalaman saya lah, ini berkaitan dengan saraf, saya kata. Bahagian cervical, bahagian C dan C ni bahagian tengkuk ke bawah tuan-tuan. Bahagian C, saya kata, biasanya berkaitan situ. Kalau sakit tuan-tuan. Kalau dia sakit bahagian atas, bawa kepada tengkuk. Dia berbeza dengan orang sakit darah tinggi. Kalau darah tinggi tuan-tuan, dia bermula daripada pangkal tengkuk ni. Pangkal ni. Pangkal tengkuk. Dia naik ke atas. Dia rasa berat naik sampai ke atas. Itu berkaitan darah tinggi. Tapi dia daripada atas turun ke bawah. Itu berkaitan dengan saraf. Saya pun cakap pada puan, dah cek saraf ke? Dia pun pandang suami dia, suami dia pandang dia. Sebenarnya Ustaz, kita memang daripada hospital. Dia kata, ha tuan-tuan. Rupanya memang dia daripada hospital. Saya tanya, bila pergi buat? Saya terus tanya, bila pergi buat je tuan-tuan? Sebab dia cakap daripada hospital tuan-tuan. Maknanya pihak hospital dah terangkan. Rupanya dia pun terang secara detail. Dia kata dia dah sakit lama dah tuan-tuan. Tapi buat tak tahu je, buat tak tahu. Tapi bila pergi cek ke hospital tuan-tuan, bila X-ray tak nampak. Nah, tak berapa nampak. Dia pergi buat MRI. Dia pergi hospital bayar lah tuan-tuan. Cepat sikit. Kalau tuan-tuan pergi ke hospital kerajaan, ada. Tapi lambat sedikit tuan-tuan. Cepat saya ikut giliran. Dia pergi hospital swasta. Dia terus buat. Dapat keputusan terus. Ada urat yang tersepit. Ada saraf tersepit di bahagian cervical. Betul apa jangkaan saya tadi tuan-tuan. Saya tak tahu dia ada masalah. Dia masalah sakit tulang belakang. Saya tak tahu. Masalah dia tak tahu. Tapi bila saya cakap macam tu, baru dia cerita. Dia tengok suami isteri. Baru dia bercerita memang dia ada masalah. Sebenarnya ada kaedah pembetulan dia, kaedah pembetulan saraf tu boleh buat lah, boleh cubalah tuan-tuan. Tapi bila mana dia dah dia bukan operate lah, dia bukan operate. Bila ada masalah di situ, dia akan buat injection. Dia akan injection. Saya tanya berapa jarum. Sebab biasanya kan jarang satu jarum tuan-tuan. Saya tanya berapa jarum, dia kata 6 jarum. 6 jarum yang cucuk bahagian tu tadi. Mana di bahagian tu, saya tak pasti nama ubat dia. Paling mudah kita sebut mungkin letak ubat ataupun letak silikon ataupun letak benda. Bila mana dicucuk di bahagian tulang belakang tadi, di antara slip disc tulang belakang tadi tuan-tuan, dimasukkan ubat, sesuatu ubat, dan dia akan tendang keluar. Dia akan tendang keluar urat yang tersepit tadi, saraf yang tersepit tadi. Kadang-kadang kecil sangat dia tuan-tuan. Bila walaupun kecil tuan-tuan, tapi darah tak sampai, dia tolak tak naik, tolak tak naik, tak sampai ke kepala. Dia jalan tak cantik lah. Darah ni dia circulation satu badan tuan-tuan. Dia circle. Dia pusing satu badan tuan-tuan. Ni darah. Dia berpusing satu badan. Tapi bila mana ada satu tempat dia tak boleh pergi dengan selesa tuan-tuan. Dia trik, trik, trik.
Dia tak lepas kan. Itu yang menyebabkan dia sakit kepala bahagian tu tadi. Rupa dia kena 6 jarum tuan-tuan. 6 jarum. Saya tanya bila buat? Baru minggu lepas. Saya kata tak boleh buat. Saya tak boleh nak betulkan. Maknanya saya tak boleh nak buat cara kita buat pembetulan saraf tuan-tuan sebab baru sangat lagi. Sakit. Sakit kena jarum masih ada lagi tuan-tuan. Elok-elok benda tu dah keluar kita buat masuk balik. Jadi naya tuan-tuan. Naya. Jadi saya kata tak apa. Saya tak buat. Saya rukyah saja. Dan saya bagi air lah. Air untuk tenangkan jiwa dia. Dia tidak ada. Bukan masalah gangguan lah. Bukan masalah. Rukyah tetap saya rukyah juga. Cek tetap cek juga. Kadang-kadang kita tak sebut rukyah tuan-tuan. Kita sebut scan dia pun dah tuan-tuan. Kita pun scan. Baca ayat Quran, ayat tertentu kita scan. Ada masalah ataupun tidak. Tapi alhamdulillah memang tak ada masalah-masalah berkaitan gangguan. Dia betul-betul berkaitan dengan saraf dia, tuan-tuan. Ni siapa-siapa pun boleh kena. Siapa-siapa boleh kena. Dua hari lepas seorang pakcik. Seorang pakcik juga, tuan-tuan. Datang laki bini, tuan-tuan. Datang dalam. Dia nak buat rawatan, dia telefon lah. Dulu dia telefon, nak tahu saya ada di rumah tak. Dia pun datang. Datang tuan-tuan, dalam keadaan bungkuk-bungkuk dah. Tak duduk atas kursi pun tuan-tuan. Saya kata, pakcik di atas kursi, atas kursi. Tak mau dah. Tak boleh duduk atas kursi tuan-tuan. Dia baring atas lantai saya lagu tu tuan-tuan. Saya sebab saya bukan buat dalam rumah tuan-tuan. Saya buat kat pos kereta. Tapi pos kereta ni walau bersih lah tuan-tuan. Sebab saya cat. Memang saya tak berselipa. Dalam pos kereta saya ni tuan-tuan, sekeliling tu memang saya tak pakai selipa. Saya dah set cat dah. Saya buat epoxy cat tu tuan-tuan. Saya dah cat semua dah. Jadi memang tak pakai selipar. Tapi atas lantai lah tuan-tuan. Bantal dia bawa siap tuan-tuan. Bantal dia bawa siap. Tapi rezeki dia lah tuan. Dia bawa bantal tuan-tuan. Saya pun cubalah capai apa yang ada. Kebetulan ada apa nama. Tikak hak budak-budak tuan-tuan. Hak macam getah tuan-tuan. Sudah lipat. Saya pun bagi dia pakcik tidur tani lah. Baring tani. Sebab saya biasa kan tuan-tuan kalau berkaitan saraf saya akan buat atas katil. Tapi pakcik tadi tak lakak naik atas katil tuan-tuan. Dia datang tu dalam keadaan terbaring teruk dah tuan-tuan. Dalam, oh sakit tuan-tuan. Saya pun saya tak ambil tuan-tuan waktu PKP yang berkaitan saraf sebenarnya saya tak ambil. Saya hanya buat rukyah buat scan saja waktu PKP ni. Tapi bila dia datang macam tu tuan-tuan, tak sampai hati kita tengok tuan-tuan. Tak sampai hati kita tengok. Akhirnya kita tak apalah, tawakal kepada Allah. Kita minta dengan Allah, pak cik saya buat kita. Saya buat dah. Buat. Kita buat cara pembetulan saraf dalam belakang tuan, buat tekan betulkan pusing sana pusing sini. Petang semalam dia main lagi sekali. Elok dah jalan tuan, rezeki dia sihat. Cuma dia kata masih ada sikit-sikit kebas. Biasalah tuan bila dah kena sedikit tuan, dia ada kebas-kebas tu biasalah tuan. Elok boleh jalan tuan. Dia telefon pun ceria dah tuan. Dia kata ustaz saya nak main lagi. Ni yang mana ni? Saya yang semalam. Ustaz yang datang semalam. Dah bunyi suara lain dah. Dah okey dah ustaz. Dah okey dah. Dah tak ada rasa pedih. Dah tak ada rasa sakit lagi dah. Dah boleh tunduk. Boleh bangun elok dah. Tuan-tuan. Dia datang tu macam merangkak tuan. Macam merangkak. Tak merangkak tuan. Tapi terus terbaring. Terus terbaring saja tuan. Tapi rezeki dia lah. Rezeki dia Allah nak bagi sihat terus. Besok petang semalam dia datang. Dah elok tuan, dah elok sangat dah. Boleh berjalan elok apa semua. Jadi kenapa teratur lah hidup dia tuan. Teratur dah. Yang hari pertama datang dengan pakai kain keluar pendek tuan. Dia pakai kain keluar pendek. Dia buat kaedah ni tak boleh pakai kain tuan. Kaedah pembetulan saraf tak boleh pakai kain. Dia kena pakai seluar track suit biasanya. Sebab kalau pakai kain kita angkat kaki lah apa semua tuan. Habis terbang tuan. Jadi dia terbujuk dia pakai luar pendek lah. Dia pakai luar pendek. Tapi kalau dia pakai luar kecil semalam naya. Mujuk dia pakai luar pendek. Bukan luar kecil. Kalau dia pakai seluar kecil tuan-tuan susah lah nak buat kerja tuan-tuan. Dia pakai luar pendek. Jadi rezeki dia lah. Boleh terus jalan elok tuan-tuan. Rezeki dia. Saya tak buat tuan-tuan. Kalau ikutkan waktu PKP saya tak buat. Tapi dia datang kali kedua dia nak betulkan sikit kaki dia lagi. Saya pun buat lah sikit-sikit tuan-tuan. Tak buat banyak lah. Sebab nampak dah okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan. Jadi balik pada cerita kita tadi, simptom-simptom awal orang kena santau antaranya sakit kepala yang berpanjangan. Batuk dah lepas. Okey, yang ketiga demam ataupun selsema. Tuan-tuan, santau ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok sebiji macam mana COVID. Dia punya tanda. Tanda dia tuan-tuan sebiji macam COVID tuan-tuan. Santau punya hal, santau punya kes tuan-tuan. Tuan-tuan dengar elok nanti kita tambah lagi. Saya akan baca lagi. Tuan Mazlan dia kata selamat masuk baru siap ikuti kuliah kitab Al-Hikam. Alhamdulillah. Macam-macam kelas pengajian dia pun ikut tuan-tuan.
Macam-macam kelas pengajian. Baru siap ikuti kuliah kita Al-Hikam live tadi, alhamdulillah tu. Mana cik orang cintakan ilmu, orang orang kasihkan akan ilmu lah ni tuan-tuan. Sentiasa ada aje. Okey, jadi tuan-tuan yang ketiga tadi, demam dan juga sersema. Dan atau tuan-tuan atau sersema. Yang keempat, hilang selera makan dan tiada rasa lapar. Sama tak macam COVID tuan-tuan? Sama. Apa lagi tuan-tuan? Pedih dan mungkin senak dalam perut seperti gastrik. Sukar untuk bernafas, sakit dada. Sama tuan-tuan. Sukar untuk bernafas ataupun sakit dada. Dan dalam dalam yang berkaitan dengan santau, dia ada tambahan. Iaitu dia kerap berdebar-debar. Dia berdebar. Biasa lepas asar ke atas. Orang yang selalu berdebar ni, debaran dia tu tak seperti biasa. Dia sang duk, duk, duk. Ataupun dia kadang-kadang dia rasa ni, guk, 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 kuat. Laju. Jantung dia laju dan kuat. Duk, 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 duk tadi tuan-tuan. Kadang-kadang kita duduk sebelah, boleh dengar. Kalau yang dia ada masalah tuan-tuan. Dan biasanya benda ni terjadi selepas solat asar, bawa ke malam. Dia jarang berlaku siang hari. Itu siang kalau pasal lah tuan-tuan, mana pagi ke tengah hari ke jarang. Biasanya berkaitan gangguan, dia mula lepas asar, bawa ke malam tuan-tuan, bawa ke malam. Tapi kadang-kadang dia duduk di sini tuan-tuan, duduk di mindset. Mindset. Bila mindset kata sakit time tu, dia main tuan-tuan time tu. Tak apa, nanti kita cerita lah tuan-tuan, nanti kita cerita. Okey, yang seterusnya, dah masuk ketujuh tuan-tuan. Saya lajukan sikit. Cepat penat, lesu atau tidak bermaya. Sama macam COVID tuan-tuan. Penat, lesu, tidak bermaya. Orang kena COVID sama dia tuan-tuan. Dia rasa letih. Dia rasa sendi-sendi dia lemah. Lemah sendi-sendi anggota badan. Sebab ada sesetengah pesakit, dia serang anggota sendi. Di mana yang saya sembang di dalam ward tu hari tuan-tuan. Sebab saya pun kena juga tuan-tuan. Tapi saya tak ada simptom. Saya tak ada simptom tuan-tuan. Batuk tidak. Demam tidak. Sesemua tidak. Lemah lemah sendi pun tidak. Tak ada simptom langsung tuan-tuan. Saya kena. Jadi ada bila duduk kat hospital. Tanyalah kawan-kawan. Simptom dia apa, simptom apa. Yang seorang. Dia sihat elok tuan-tuan. Dia kata dia sihat elok. Dia sihat elok. Tidak ada masalah pun. Tapi tiba-tiba tebak kerja. Dia rasa lemah. Dia rasa lemah sangat. Nak angkat kaki pun rasa tak lakak tuan-tuan. Lemah sungguh-sungguh. Dia kata sendi-sendi ni semua lemah. Dia kata. Dia kata itu terus demam. Nah, bila dia dah sakit. Nah, bila kita sakit terus demam lah. Terus dia demam. Demam tu bila cek-cek sangkut. Terus kena hantar tuan-tuan. Nah, dia tak ada simptom lain. Cuma dia simptom dia lemah badan. Dia lemah. Dia tak ada simptom lain. Waktu sebelum kena lemah. Tak ada demam. Tak ada batuk. Tak ada semua. Tak ada sampah. Tak ada. Boleh kerja elok tuan-tuan. Tapi tuk-tuk kena tuan, terus dia lemah. Dalam masa satu hari tuan, dia terus lemah. Dia terus lemah, lemah, lemah. Bimbang juga betul dengan demamnya pula. Bagi kita test swab, swab test, sangkut. Terus hantar kena kuarantin tuan. Okey tuan, itu antara dia. Yang ketujuh, yang kelapan. Sakit di bahagian sendi-sendi badan seperti pinggang, tengkuk, bahu, belikat, lutut dan sebagainya. Tapi bukan semua sihir. Bukan semua sihir. Tuan-tuan cek cara hospital dulu. Dia kata dia sakit sendi pergelangan kaki. Dia sakit itu je. Lama dah sakit ustaz. Lama dah. Kadang-kadang bengkak. Kadang-kadang merenin. Nampak kadang-kadang tak boleh nak bersentuh. Itu salah satu simptom dia mungkin kena gout. Ataupun uric acid dia terlampau tinggi. Kadang-kadang dia tak bengkak. Dia mula-mula kena gout ni kadang-kadang tak bengkak tuan-tuan. Kadang setahun dua tahun dia tak bengkak. Dia hanya sakit saja bila berjalan dia rasa bergesel. Berjalan rasa bergesel. Tapi kadang-kadang bukan sekadar gout. Malahan mungkin dia ada kita panggil radang sendi. Radang sendi tuan-tuan. Sendi dia tu ada masalah sedikit ataupun bahasa mudah kita panggil geris habis lah tuan-tuan. Nak-nak kalau badan macam besar macam saya ataupun besar lagi tuan-tuan. Besar tinggi pula tuan-tuan. Badan besar tinggi dia mudah kena sakit lutut. Mudah kena sakit bahagian pergelangan kaki, bahagian tumit dan tumit mana cantum kaki dengan tulang betis yang sebelah bawah tuan-tuan. Jadi dia selalu ada masalah itu tuan-tuan. Kadang-kadang ada yang datang dia cek, saya cek juga, cek dari segi gangguan, tidak ada gangguan. Saya suruh dia pergi hospital buat cek darah, buat kita panggil apa, medical check up, buat medical check up, cek darah saya kata. 2-3 hari lepas tu tuan-tuan, yang mana pergi ke hospital swasta cepatlah keluar tuan-tuan. Cepat keluar. 3-4 hari lepas tu telefon ustaz. Uric acid saya tinggi sangat.
saya dah disuspek kena gout. Ha, betul lah. Dia gout ni pemakanan dan dia jaga makan. Bila dah kena, kena jaga makan. Tak kena, lebih baik jaga. Sebab bila dah kena, tak boleh nak buat apa-apa, tuan-tuan. Tak boleh nak buat apa-apa. Adalah berapa kaedah tu nak buat. Kalau rajin buat, tuan-tuan. Setahun sekali boleh buat, tuan-tuan. Kalau cara dengan kaedah tersebut. Ataupun ada setengah orang dia guna pelbagai kaedah lah. Dengan makan kapsul tu, makan ubat ni, makan ubat tu. Saya tak sure sangat, tuan-tuan. Kalau kata dah kena, kawal pemakanan. Makan kena kawal. Tak banyak lah tuan-tuan. Lebih kurang 400 jenis je benda tak boleh makan orang sakit gout. Banyak tuan-tuan lah. Banyak tak boleh makan. Kekacang tak boleh. Yang high protein. High protein tak boleh tuan-tuan. Benda-benda macam gandum. Dia kena kurangkan. High protein macam daging. Ikan-ikan. Ikan boleh lagi tuan-tuan. Kerang. Seafood. Seafood tuan-tuan. Ini yang tak boleh. Benda-benda kekacang. Itu orang penyakit, orang sakit gout ni lah dia paling suka tuan-tuan. Yang dia paling suka, benda yang dia paling suka tuan-tuan, hak dia tak boleh nak makan tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, seterusnya tekak selalu rasa pahit ataupun nafas berbau hanyir. Okey, ni salah satu simptom tuan-tuan. Ha, bila tengok batuk, dengar batuk dia panjang ataupun masuk ke dalam sangat, batuk yang lain sungguh, tengok bahagian kuku lebam masa bercakap dengan dia, kita akan rasa tak selesa. Sebab apa? Sebab nafas dia tu berbau. Bau pula bau busuk. Nafas kita ni berbau busuk tuan-tuan. Kalau pagi-pagi tu utamanya lah tuan-tuan. Ha, tapi bagi orang yang kena santau, sentiasa busuk. Kita rasa nak semak dia, kita nak tekan hidung tak gamak tuan-tuan. Mujuk sekarang ni kita pakai mask. Kita pakai pelitup muka tuan-tuan. Jadi kurang. Ada retapih dia tuan-tuan. Tu pun kadang-kadang dia tembus. Kadang-kadang tembus bau dia tuan-tuan. Ha, kadang-kadang tembus bau dia. Sebab bau ni tadi kita bukannya nampak dan dia bau kan, dia tembus masuk juga. Ha, makna kita tahulah ini antara benda yang paling mudah kita nak tengok tuan-tuan. Selain batuk, lemah satu badan dan kuku kehitaman ataupun lebam, dan juga nafas berbau. Ada je empat ni tuan-tuan. Kalau ada yang empat ni, ini simptom dia. Bukan lagi simptom awal tuan-tuan. Kalau ada empat ni, ingat balik tuan-tuan, saya ulang. Batuk berpanjangan, kuku lebam, lemah satu badan, dan ada yang keempat tadi apa tuan-tuan, kuku dia tuan-tuan. Paling mudah tengok kuku, nafas dia, kuku dan juga nafas. Empat perkara tuan-tuan. Empat perkara ni kalau ada, mungkin dia ada masalah tuan-tuan. Mungkin dia ada masalah. Tak perlu tengok semua. Tak perlu tengok banyak tuan-tuan. Empat tu dah cukup dah. Okey. Seterusnya apa lagi? Sukar tidur malam, kerap kebas tangan dan atau kaki. Kerap kebas tangan dan atau kaki. Tak semua juga tuan-tuan, tak semua. Sebab berkaitan kebas tangan, berkaitan kebas hujung kaki, tengok kadang-kadang dia masalah. Contoh tuan-tuan, contoh saya tanya, saya bagi tahu. Kaki dia ni bila nak tidur malam, dia sentiasa rasa berdenyut. Ataupun hujung kaki rasa ngak, ada rasa macam orang cucuk-cucuk atau rasa macam ada orang isap hujung-hujung jari kaki dia tuan-tuan. Malam-malam sebelum tidur, siang hari dia tak rasa. Kenapa malam yang rasa? Sebab malam kita dah release. Minda ataupun kita dah set, malam ni kita nak tidur, malam kita nak rehat tuan-tuan. Jadi bila kita baring tu, mulalah rasa tak selesa hujung kaki. Mula rasa tak selesa, tang sana, tang sini tak selesa. Bagian kaki, hujung jari rasa diisap-isap. Rasa berdenyut-denyut. Rasa menyucuk-nyucuk. Tuan-tuan. Tapi tak boleh terus salah jin. Tak boleh terus salah jin. Tengok dulu penyakit kita. Kadang-kadang orang yang ada masalah, diabetes. Diabetes yang tinggi, gula dalam darah yang tinggi ataupun kecil manis kita panggil. Kecil manis tuan-tuan, bila dia ada simptom-simptom tu tadi. Nak tidur malam dia akan rasa kaki dia berdenyut je. Kerasa apa hujung jari aku ni berdenyut je. Setiap malam pula tu. Rupa-rupa mungkin dia kontrol makan ubat ke insulin ke. Tapi mungkin petang tu atau malam tu dia ada makan yang manis terlebih sedikit. Terlebih sedikit mungkin gula di waktu itu tengah tinggi. Waktu itu tuan-tuan. Itu yang sering terjadi. Dia bukan jin isap. Bukan pula orang isap, tuan-tuan. Tapi kalau ada orang isap, Allah Alam lah, tuan-tuan. Itu antara mereka lah, tuan-tuan. Kita tak tahu, tuan-tuan. Tuan-tuan, puan-puan muslim-muslimat dirahmati Allah sekalian.
Dan kalau kita tengok sukar tidur malam ni memang tanda besar lah tuan. Antara tanda-tanda besar orang mula kena gangguan ialah dia sukar tidur malam. Dia susah nak tidur malam tuan. Tidur malam dia susah sangat-sangat. Tak tahu pasal apa, dia pun tak tahu sebab, tapi dia susah tidur malam. Dan bila dapat tidur pula tuan, malam tu dia suka mimpi pelik-pelik. Dia suka mimpi pelik-pelik ataupun tidur dia sering terganggu, dia kerap jaga tengah malam dalam keadaan terkejut. Bukan jaga nak kencing, tapi jaga terkejut. Bila terkejut ni tadi tuan, bangun. Astagfirullahalazim. Sedar lagi tuan, rasa macam letih berlari tu ada lagi tuan. Itu tuan. Ha, jadi tuan-tuan, itu antara simptom-simptom ataupun tanda-tanda orang yang dah mula kena berkaitan santau. Santau ni termasuk dalam salah satu cabang sihir. Jemput minum tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jadi tuan-tuan, ada soalan tak? Kalau ada soalan tuan-tuan tulis. Ada soalan tuan-tuan tulis di bahagian komen. Nanti kalau saya sempat baca, saya bacakan bahagian komennya. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, ada sedikit lagi bab berkenaan dengan simptom. Simptom ni biasanya lebih serius lah. Sekiranya tidak dikesan dan tidak dirawat dengan segera, mangsa santau berkemungkinan akan mengalami salah satu atau lebih simptom-simptom yang lebih serius. Nah, orang yang kena santau ni kalau dia tak rawat segera, kan saya dah kongsi beberapa kali tuan, yang saya rawat isteri saya pernah kena, kita pergi makan dia pernah kena, tapi kita rawat segera. Bila rawat segera ni kesan dia memang nampak segera lah tuan, macam tak ada apa-apa lah. Walaupun waktu kita buat rawatan batuk, waktu kita buat rawatan keluar darah, waktu buat rawatan saja sebab kita cepat, benda tu belum masuk meresap dalam saluran darah, dia belum meresap di darah daging. Jadi jadi mudah. Rawatannya jadi mudah tuan-tuan. Jadi saya rawat tadi dua kali je. Alhamdulillah dah okey sampai hari ni okey. Setelah beberapa tahun dah tuan-tuan, daripada tahun 2015 2016 dulu tuan-tuan. Sampai sekarang dah okey. Dah okey tuan-tuan, alhamdulillah. Ha, dua kali saya buat rawatan. Sekali waktu mula-mula lepas kena, terus buat rawatan dia muntah, tak ada darah sangat. Tapi kali kedua lepas tu saya buat rawatan lagi, 2-3 hari lepas tu saya buat rawatan lagi, darah keluar. Tapi lepas pada tu okey. Okey tuan-tuan. Sebab tu bila kena apa-apa sakit tuan-tuan, pergi rawat awal-awal. Tak kisahlah tuan-tuan nak pergi cara hospital ke ataupun cara alternatif ke, terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada pilihan. Kita ada pilihan tuan-tuan, kita ada pilihan. Semuanya kita pilih, tapi jangan salah pilih. Walaupun kita pilihan duduk di tangan kita, jangan salah pilih tuan-tuan. Sebab bila salah pilih nak undur balik jadi payah, nak undur balik jadi susah tuan-tuan. Okey, itu antara dia tanda-tanda tadi. Okey, kita tengok tanda-tanda yang lebih serius. Ini bila dia tidak rawat dengan awal, di awal, di awal-awal dia kena, dia tidak rawat, dia tangguh, dia kata, tak ada apalah. Ah, batuk ni biasa, ni musim-musim panas, hujan panjang, panas, hujan panas ni. Kebetulan pejabat sebelah tu orang duk buat tapak pembinaan. Sebelah pejabat tapak pembinaan. Jadi mungkinlah habuk-habuk dah masuk ke ikon ke apa ke, aku jadi macam ni, tak ada apalah. Betul, positive thinking. Tapi lebih baik pergi cek. Kalau batuk kita tu dah terlampau lama, sebulan tak reda. Tuan-tuan, batuk ni biasa sekejap tuan-tuan, dalam seminggu dua minggu tuan-tuan. Tu pun orang tak makan ubat lah. Hak orang makan ubat tuan-tuan, sekejap dia kadang 2-3 hari ya tuan-tuan, 2-3 hari. Dia dah boleh sihat dah dengan asbab dia makan ubat tadi, makna ikhtiar dia dengan ubat dia tadi. Tapi orang berkaitan dengan santau ni batuk panjang. Tapi bila kita batuk terlampau panjang, jangan tangguhkan rawatan. Pergi cek. Sama ada tuan-tuan nak pergi cek cara hospital boleh, ataupun nak buat cara alternatif atau tradisional atau pemerintah Islam, terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita tengok simptom yang lebih serius. Simptom yang lebih ketara orang yang kena santau. Yang pertama, batuk berdarah. Dia dah batuk lama. Lama batuk tuan-tuan. Tiba-tiba hari ni dia batuk tu batuk berdarah tuan-tuan. Kalau dia kena batuk berdarah ni cepat-cepat. Tapi tak semua juga tuan-tuan. Kadang-kadang berkaitan dengan masalah dalaman. Organ dalaman kita ada masalah. Sebab tu kita batuk boleh berdarah. Tapi ada juga yang kita tengok sendiri, yang kita buat sendiri rawatan, yang keluar darah bergetar-getar pun ada tuan-tuan.
Salam Ustaz, biasanya kalau umur dah 60-69 tahun tu biasakan Ustaz, memang Ustaz tidur malam. Tapi tanda-tanda Ustaz kata tadi tak ada. Ha, ya. Jamilah Hadi, Puan Jamilah, jangan risaulah Puan. Dia tengok faktor umur juga lah tuan-tuan. Kalau umur 69-70, dia susah nak tidur malam. Itu biasa. Tapi sebenarnya, kalau dia tidak ada masalah sangat pun, mana dia mungkin ada masalah lain, masalah kesihatan yang lain, ataupun dia ada masalah dari segi kekeluargaan. Fikiran dia terganggu. Dia tak semua santau, tak semua sihir, tak tuan-tuan. Kadang-kadang bila kita nak tidur malam ni jadi susah. Kadang-kadang orang berumur ni letak lena tuan-tuan, letak lena sebab dia tak perlu nak fikir apa-apa. Tapi mungkin kadang-kadang dia memikirkan hal anak-anak, memikirkan hal cucu, hal rumah tangga apa semua tuan-tuan, menyebabkan fikiran dia terganggu. Jadi bila fikiran terganggu tuan-tuan, dia tak boleh nak tidur lena tuan-tuan. Tak boleh tidur lena pun, ataupun susah nak tidur. Orang perempuan lah. Ataupun orang yang jenis dia Allah dengan kopi. Macam mak saya tuan-tuan. Mak saya dia Allah dengan kopi. Kalau kopi, dia minum kopi petang lah tuan-tuan. Petang. Lepas-lepas so, kadang-kadang ada berdatang nak bersemang kat kopi. Kalau dia minum kopi, mak saya minum kopi tuan-tuan. Memang dia tak tidur malam tu tuan-tuan. Itu penyakit dia. Dengan kafein tadi dia tak tahan tuan-tuan. Dia tak tahan. Menyebabkan mata dia tak mengantuk. Saya juga alhamdulillah tuan-tuan. Hang bagilah apa pun. Setakat hari ni tuan-tuan, hang bagilah apa pun. Hang bagilah ubat apa pun, tak ada tuan-tuan. Sebab ada satu petua tuan-tuan. Ada satu petua sebenarnya. Kalau kita mengantuk sangat tuan, ada satu petua. Tuan-tuan boleh amalkan kaedah ni tuan-tuan. Nak hilang mengantuk ni bukan tak boleh tidur ni, nak hilangkan mengantuk. Setengah orang ni tuan-tuan, dia terlampau mengantuk, dia cepat mengantuk. Ngantuk betul tuan-tuan. Mengantuk sangat-sangat. Mengantuk, dia rasa memang, kata dia, mesti nak tidur, mesti nak tidur. Okey, ada satu petua, ada ubat dia. Tuan-tuan, ada pen, ada kertas tak? Tolong catatkan petua ni tuan-tuan. Petua, kita nak hilangkan rasa mengantuk. Petua nak hilangkan rasa mengantuk. Memanglah tuan-tuan, mengantuk. Tapi ada petua dia. Apa petua dia tuan-tuan? Petua dia pergi tidur. Pergi tidur tuan-tuan. Kalau mengantuk tidur. Tu ubat dia. Tak ada ubat lain tuan-tuan. Nah, kalau dia mengantuk sangat, tidur. Sama juga. Ubat bagi orang gatal. Gatal tuan-tuan. Bukan gatal hal lain-lain. Bukan kata berkata gatal. Ubat dia apa? Garu tuan-tuan. Gatal ubat dia garu, mengantuk ubat dia tidur. Tak ada ubat lain tuan-tuan. Sebab tu kalau bawa kereta tuan-tuan, bawa kereta ke bawa kenderaan atau jalan raya, kalau mengantuk berhentilah cari R&R. Kalau jalan lama berhentilah kat masjid ke, berhentilah kat sesi pam minyak lah tuan-tuan, atau tempat-tempat boleh berhenti. Jangan berhenti tepi jalan terus, bahaya tuan-tuan. Carilah dalam kawasan masjid ke, carilah kawasan R&R ke, R&R yang kampung punya jalan biasa. Kalau highway tak masalah tuan-tuan, dia ada R&R, ada hentian hentian sebelah. Rehat dan rawat dan juga hentian sebelah. Dia boleh berhenti bila-bila masa tuan-tuan. Cuma kalau kita di jalan kampung, jangan berhenti tepi jalan terus. Cari tempat yang elok. Sama ada surau ke, masjid ke, tempat kedai makan ke, ataupun kawasan-kawasan kedai. Tidurlah tuan-tuan sekejap. Dapat 10 minit pun tak apa dah. Tapi saya kalau mengantuk sangat, saya tidur tak dapat 10 minit tuan-tuan. Dia akan lajak sampai setengah jam. Kalau saya tuan-tuan, dia akan lajak sampai setengah jam. Rumah saya tahu sangat dah. Kalau saya mengantuk sangat tuan-tuan, ya, kadang-kadang drive daripada sini sampai ke Penang tuan-tuan. Makan masa beberapa jam tuan-tuan. Berhenti, isi minyak aja tuan-tuan. Kadang-kadang terlampau mengantuk sangat tuan-tuan, saya berhenti, saya tidur. Tapi saya tak ambil 10 minit tuan-tuan, tak puas. Saya akan ambil setengah jam paling-paling tidur tuan-tuan. Orang rumah saya dah faham sangat, isteri saya dah faham sangat dah. Kalau tidur ke, memang setengah jam dah, paling-paling sekejap. Paling-paling sekejap, setengah jam. Jadi kalau kita tuan-tuan apa, Allah alam lah. Okay, masalah anak-anak tak ada Ustaz, alhamdulillah. Kalau minum kopi atau teh mungkin ya Ustaz. Tapi Ustaz dah macam-macam zikir saya baca pun tak boleh tidur sampai pagi lah. Masalah kat tuan. Tapi biasa faktor umur. Faktor umur begitu kadang-kadang biasa tuan. Tapi tak juga lah tuan. Puan Jamilah, tak juga lah puan. Sebabnya puan, dia tidak semestinya santau. Tapi kok ada masalah lain lah. Tidak semestinya sihir. Tapi mungkin kita ada masalah lain. Sebab biasa tuan, yang saya jumpa orang-orang yang berumur ni, dia lebih cepat tidur tuan.
dia lebih cepat tidur sebab dia lebih penat. Dia lebih letih, dia cepat letih, cepat penat daripada orang yang dalam umur 40-an, 50-an tuan-tuan. Umur dia dah masuk 60-an ke 70-an, dia lagi cepat letih. Biasanya dia akan nak tidur. Ha, tapi saya tak tahu pula lah puan mungkin susah tidur. Cuba dah tanya doktor dah ke? Dah tanya doktor. Ha, ataupun pergi cuba ikhtiar. Ikhtiar rawatan Islam. Saya nak saja saya punya produk tak keluar lagi tuan-tuan. Belum keluar bulan 3 nanti. Bulan 3 memang kita buat tu untuk orang yang sukar nak tidur malam. Salah satu dia. Salah satu khasiat dia, dia susah nak tidur malam. Sapu tapak kaki. Sapu tapak kaki sedikit, sapu belakang ni sikit-sikit lah. Belakang ni buat syarat anda. Tapak kaki lebih sikit pun tak apa, tapak kaki. Tidurlah mudah-mudahan lena, mudah-mudahan lena. Okay. Kalau kena demam sesemua dengan tiba-tiba berhari panas berpeluh macam main bola, macam rasa demam panas dalam, cek suhu doktor okey je. Kemudian batuk sendiri sekejap Kemudian batuk dan sendiri-sendiri kepada rasa melayang masa solat nak masuk hitam. Kalau pejam mata masa solat. Okay. Masa sesemua, kalau kena demam sesemua dengan tiba-tiba berhari panas berpeluh macam main bola. Ini penyakit dalaman ni tuan. Biasanya dia bukan berkaitan dengan ni, dengan gangguan ni tuan Jad. Kalau bimbang pergi cek. Memang pergi cek. Sebab kebiasanya yang santau ni dia berpanjangan. Yang sihir, penyakit sihir dan santau ni dia berpanjangan. Dia tak sekejap-sekejap. Lama tuan. Kalau demam pun dia akan demam lama. Kalau batuk dia batuk lama. Dia bukan berhari-hari macam Tuan Jad kata ni, bukan berhari-hari. Dia berminggu-minggu, kadang berbulan-bulan, non-stop tuan-tuan. Kemudian batuk dan sendi-sendi, sakit sendi kepala, sakit sendi kepala, rasa melayang masa solat. Rasa nak pitam macam solat. Mungkin hypo tak? Kadang-kadang bila kita dalam keadaan demam, bila keadaan letih, kita boleh jadi hypo. Terutama bagi orang yang ada darah terlampau rendah. Contoh dia ada darah tinggi, dia makan ubat hospital. Bila makan ubat, darah dia drop turun. Darah dia turun rendah sangat, boleh jadi hypo. Ataupun dia ada gula dalam darah lebih, kencing manis, ada kencing manis. Bila dia dah insulin atau dia makan ubat, gula dan darah dia terlampau rendah, dia boleh hypo juga. Sebab kalau berpeluh tu hypo tuan-tuan. Berpeluh hypo. Tu memang kalau cek suhu biasa aja tuan-tuan. Dia tak rasa demam, tak rasa apa tuan-tuan. Sakit lemah satu badan. Itu mungkin berkaitan hypo. Sebab hypo tuan-tuan dia kalau orang yang ada kencing manis standby. Tuan-tuan kalau orang ada kencing manis, tuan-tuan mana ada kencing manis dalam handbag atau dalam poket, sentiasa standby gula-gula. Sentiasa standby tuan-tuan gula-gula. Tak kisahlah gula-gula apa pun tuan. Jadi benda tu manis. Benda tu manis. Supaya nanti tuan-tuan, bila mana kita kena hipo, kita boleh tahu lah, kita rasa nak hipo, cepat-cepat makan gula-gula tadi. Sekejap duduk, sekejap nanti dia akan okey. Hipo ni tak lama rawat dia tuan-tuan. Saya tak tahu lah masalah. Tapi cuma cek lah tuan-tuan. Cuba cek juga tuan. Tuan atau Puan Jad ni. Pergi cek dulu. Boleh cek hospital. Tuan-tuan, kadang-kadang bila kita pergi klinik, dia orang cek ringkas sangat tuan-tuan lah. Sama ada klinik tu klinik bayar ke ataupun klinik kerajaan ke, kadang-kadang, tapi kalau kerajaan kadang dah lama sikit. Cuma kalau klinik bayar ada cek bubur ke, cek suhu semua, tak demam okeylah, bagi ubat balik. Tiba-tiba dia ada sakit lagi, ada sakit lain. Macam saya cek tu hari tuan-tuan. Mula dia saya tengok dia ada santau. Dia macam kena santau. Sebab kuku dia semua lebam tuan, sini lebam. Dia bertugas frontliner tuan-tuan, frontliner bertugas tapi dia kena tadi tuan-tuan, kena di Sarawak tuan-tuan, kena di Sarawak. Saya syak dia ada kena santau. Saya syak tuan-tuan. Tapi baru-baru ni sebab simptom dia tu sama, saya pun tak tersebut di mulut saya sebenarnya. Saya tak tersebut di mulut saya sebab saya dah ada dah simptom tu sebelum ni tuan-tuan. Simptomnya lemah begitu, dia datang dalam keadaan lemah sangat tuan-tuan. Tengok kuku lebam sedikit, warna dia lebam sedikit tuan-tuan. Mula saya syak tantau. Tapi bila dia dah balik, saya menung kat rumah. Saya bukan simptom santau ni. Tengok simptom dia ni bukan macam santau. Saya pun
taklah kata nak telefon dia balik. Sebab kita tak yakin benda tu, kita tak tahu benda tu tepat ataupun tidak, tuan. Sebab kita bukan ada mesin ada apa nak boleh check. Saya tanya dah swab ke belum? Sebab dia datang baru dah, dah swab ke belum? Dia kata ustaz saya kerja di hospital dan tu dah swab, selalu swab dah. Akhirnya kan, dan beberapa hari lepas doktor sahkan dia ada kanser, tuan. Doktor sahkan dia ada kanser. Kanser, tuan, dia lemah satu badan. Saya dah dah dapat dah simptom ni, saya pernah dapat. Yang saya cerita itu hari ada seorang pesakit yang Allah hantar dia leukemia. Leukemia, tuan, dia kena leukemia. Yang ni dia datang, saya terus buat dia datang dalam keadaan yang teruk sangat dah. Dalam keadaan yang dah lemah sangat, saya pun cakap pergi hospital. Pergi hospital terus. Datang ambil air, datang pun saya tak apalah, tapi saya check bukan ada gangguan. Saya kata tak ada gangguan. Terus pergi hospital, jangan balik rumah. Saya tak bagi dia balik rumah, saya kata terus pergi hospital. Dia kata itu hari dah pergi klinik. Saya cakap klinik kadang-kadang dia check tak mungkin tak menyeluruh lah. Dia check, tentang dia check tapi mungkin tak menyeluruh. Saya kata pergi hospital terus, pergi terus, saya kata terus pergi. Dia pun alhamdulillah dengar cakap, dia pergi. Bila pergi tuan-tuan, saya pun terkejut dengan simptom yang dia ada tadi tuan-tuan. Rupanya dia kena leukemia, tapi dah meninggal lah. Dah meninggal, remaja lah tuan-tuan, baru 14 tahun umur dia tuan-tuan. Baru 14 tahun umur dia. Lepas tu dia kena transfer daripada Batu Pahat pergi ke JB. Dan ulang-alik lah, dia ulang-alik. Dan beberapa hari sebelum dia meninggal, 2 minggu ke 3 minggu ataupun sebulan sebelum dia meninggal, dia cerita, dia cakap kat mak saya nak datang sini, nak datang jumpa saya. Banyak kali dia cakap kan, banyak kali nak jumpa ustaz, nak jumpa ustaz, dia kata, nak pergi jumpa ustaz. Jadi bila datang jumpa kita kan, sedihlah tengok kan, daripada rambut handsome, budak handsome kan. Rambut yang panjang dia dah potong, semua pendek, dan rambut-rambut semua pendek kan. Tak mudah nak jaga kan. Dia kata sewaktu jumpa ustaz tak sakit, dia kata tak sakit. Tapi bila kita dah tahu benda ni, dia sakit lemah badan tuan-tuan, tapi dia tak sakit bahagian dalam, tak sakit, dia kata. Cuma bila kita dah tahu dah, dia kata terus rasa sakit dah. Dah rasa sakit tuan-tuan. Dan dia tuan-tuan dia ulang adik. Saya agak emosional sedikit yang ini tuan-tuan, sebab sebelum-sebelum ni dia pernah buat rawatan tuan-tuan. Dia buat rawatan banyak tempat. Semua orang kata dia ada gangguan, ada saka lah, ada macam-macam tuan-tuan. Bila datang tempat saya tu, mak dia terkejut lah tuan-tuan. Keluarga dia agak terkejut. Dia kata kenapa ustaz nak saja pergi ke hospital? Sebab kebanyakan orang semua dia kata dia ada masalah gangguan, ada masalah saka lah apalah. Saka tu duk ganggu anak saya. Dia agak terkejut sebenarnya, sebab tu dia macam agak close sedikit dengan saya budak tu tadi tuan-tuan. Keluarga dia tak sangka yang saya suruh rujuk hospital tuan-tuan sebenarnya. Tapi bila rujuk hospital memang betul dia ada masalah lain tuan-tuan. Dia asal leukemia tuan-tuan. Leukemia, penyakit leukemia tuan-tuan. Jadi dia 2-3 minggu sebelum dia meninggal, dia banyak kali dia cakap kat mak dia nak jumpa ustaz, nak pergi jumpa ustaz. Dia datang jumpa saya bersembang dan nampaklah dia ceria lah, nampak ceria tuan-tuan. Tapi ceria cara orang sakit tuan-tuan. Ceria orang sakit, kita layan dia. Saya pesan kat dia lah, pesan kat dia. Apa yang saya pesan tuan-tuan? Banyakkan zikir, saya kata banyakkan zikir, banyakkan zikir, banyak baca muji Allah, banyak selawat, saya kata pesan. Saya bagi tahu, bagi kata-kata semangat kat dia tuan-tuan. Saya kata apa ni, sebab Allah tahu adik kuat, Allah tahu adik kuat, sebab tu Allah bagi ujian pada adik. Kalau orang lain mungkin tak tahu dah, saya kata. Jadi saya pujuk dia lah tuan-tuan, saya pujuk dia. Dalam pujuk-pujuk dia tuan-tuan, kita cakap dengan dia tuan-tuan, dia menangis dengan kita menangis tuan-tuan. Saya kata dia kuat lah tuan-tuan, dia kuat. Allah sayang dia, saya kata. Allah sayang dia, sebab tu usia remaja Allah dah beri ujian, saya kata. Allah sayang. Allah sayang terlebih. Allah sayang semua. Allah sayang semua tuan-tuan. Tapi bila mana dia lebih sayang pada kita, Allah bagi ujian. Saya nak pujuk dia tuan-tuan, saya nak pujuk dia. Allah bagi ujian. Tapi dia sembang lama dengan saya tuan-tuan, dekat 2 jam sembang. Sembang je tuan-tuan, tak ada apa, saja jumpa tuan-tuan, sembang. Sebab dia sebut banyak kali nak jumpa saya tu, mak dia bawa tuan-tuan. Sebab dia ulang adik daripada Batu Pahat ke JB, Batu Pahat JB tuan-tuan. Akhirnya mak, lepas 2-3 hari meninggal, mak dia bantukan anak dia dah meninggal tuan-tuan. Saya adalah pergi jumpa dengan mak dia tuan-tuan. Mak dia berniaga tuan-tuan. Sama juga yang remaja lagi satu pun sama juga. Sebab yang terkesan ya tuan-tuan, sebab saya tak kata saka, saya tak kata gangguan. Saya kata pergi cek hospital. Itu yang agak terkesan sedikit.
Mungkin itu yang dia rasa dia nak datang jumpa saya. Sebab kalau kata tak pergi hospital, mungkin dia pun tak tahu masalah tadi, tuan-tuan. Sebab dah terlampau teruk sangat, tuan-tuan. Terlampau teruk sangat, tuan-tuan. Dia lemah sangat yang tu. Kalau yang kena sihir, cara sihir, tuan-tuan. Sebab saya buat rawatan, tuan-tuan, yang sihir, tuan-tuan, meninggal terus pun ada, tuan-tuan. Meninggal terus. Habis rawatan, dia keluar dari bilik rawatan saya. Dia kata dia nak rehat. Dia tidur. Dia tidur-tidur terus, tuan-tuan. Tidur terus pada. Itu kes sihir, tuan-tuan. Yang tu kes sihir. Memang kena lama lah, kena lama. Jadi bila kita pisahkan benda yang duk ganggu dia, tuan-tuan, dia dah tak tertanggung sakit dia, tuan-tuan. Hak ni akak tu umur lebih kurang dalam 30-an lah, 35-36 lah gitu, tuan-tuan. Sama juga, tuan-tuan. Tapi dia kaitan dia dengan sihir lah, tuan-tuan. Hak tu kaitan dengan sihir. Ada 2-3 orang lagi dia bukan berkaitan sihir. Saya hak lepas kata orang lain yang terdatang, saya nak cakap kat mulut ni kita tak terlepas, tuan-tuan. Saya syak dia memang ada masalah kanser lah, tuan-tuan. Saya syak je. Cuma tak lepas, tak terlepas di mulut nak cakap, tuan-tuan. Sebenarnya tuan macam ada masalah kanser, tak terlepas, tuan-tuan. Saya pun bimbang juga, tuan-tuan, nak sebut. Dia bertugas di hospital kan. Kita takut juga, tuan-tuan. Tapi betullah jangkaan saya, tuan-tuan. Betullah jangkaan saya bahawa dia ada kanser. Doktor sahkan dia ada kanser, tuan-tuan. Kanser ni mudah, tuan-tuan. Dia tak serang kat luar. Kanser dia tak serang kat luar. Sebab itulah kalau tumbuh bisul, alhamdulillah, tumbuh bisul. Sebab kalau sel kanser kena jadi pun, tumbuh dia jadi, dia keluar. Lebih baik dia keluar daripada dia duduk di dalam. Bila duduk di dalam, tuan-tuan, dia akan ganggu habis organ dalaman. Sama kes kalau orang kena santau. Sebab tu kadang-kadang kanser ni bukan semuanya disebabkan oleh yang pemakanan ke apakah. Tapi ada kadang-kadang yang kita pernah jumpa disebabkan oleh masalah kena santau. Atau masalah kena sihir. Terutama dia kena santau. Bila kena santau, tuan-tuan, dia tidak ubat. Ataupun dia ubat tapi mungkin secara tidak konsisten. Dia ubat sekali dua, lepas tu dia pun malah pindah, tuan-tuan. Sebenarnya bila kena rawatan, kena santau atau kena sihir, rawatan tu dia perlu konsisten sedikit. Konsisten sedikit. Supaya dia ada kesinambungan rawatan. Buat rawatan, buat rawatan, buat rawatan. Sebab bila lama duduk dalam badan, dia akan jadi darah daging, nanti dia akan segerang organ-organ dalaman. Tak semua, tuan-tuan, tak semua. Yang kita jumpa, tak semua. Tapi ada sesebahagian kes yang kita jumpa, bila habis saja rawatan ataupun dia gangguan tu tadi atau jin dalam badan dia keluar dan tak ganggu dia lagi, automatically yang penyakit hospital dia tadi hilang. Yang kanser dia tadi hilang, tuan-tuan. Automatically. Bukan seorang, tuan-tuan. Dah banyak orang yang saya jumpa, tuan-tuan. Banyak orang dah saya jumpa. Tapi kita bantu dengan ubat-ubatan jugalah, tuan-tuan. Dengan ubat-ubatan yang kita bekalkan, kita bantu juga. Dengan dan hospital, rawatan hospital, saya kata hospital jangan tinggal. Dia kata ustaz nak pergi kemo, nak buat macam mana, saya kata dah ada temu janji dia, dah ada tarikh-tarikh dia, kena pergi, saya kata. Yang tu tak boleh tinggal. Dan saya tidak ada hak, kami dalam perubatan Islam ni, tuan-tuan, perawat ni tidak ada hak untuk hentikan tuan-tuan punya makan ubat. Contoh tuan makan ubat kencing manis, kami tak boleh hentikan, tuan-tuan. Kami tak boleh hentikan. Kalau ada perubatan yang hentikan, Wallahualam. Wallahualam. Mungkin kaedah dia, dia kata dia kena perlu berhentikan ubat, nak tahu dia punya kesan ataupun tidak, mungkin. Tapi kalau saya kata teruskan. Dalam masa yang sama, kita bagi ubat kita. Kita bagi ubat juga, kita bagi support ubat juga. Tengok, makan je, saya kata. Makan dua-dua, cuma jarak. Jarak kena jaga. Makan. Nanti sampai tahap kalau Allah kata nak sihat, doktor sendiri akan berhentikan. Saya jumpa dah beberapa orang yang doktor berhentikan sendiri. Dah 12 tahun. Contoh 12 tahun dia makan ubat kencing manis. Tapi setelah beberapa bulan dia pergi cek, darah dia semua okey. Bila tanya makan ubat tak? Makan. Mula-mula makan. Lepas tu lama-lama dia kata, doktor sebenarnya saya dah lama tak makan ubat. Lepas tu pakcik makan apa? Tak ada, saya pantang, dia kata. Saya pantang sikit lah, dia kata. Saya pantang sedikit. Dan ada ubat-ubat yang kita minum lah, dia kata. Tentang begitu, tentang. Tapi bila dah 2-3 bulan pergi cek benda tu, okey, tuan. Sampai doktor kata, tak apalah pakcik, jangan makan ubat. Dia kurangkan sikit-sikit lah. Dia tidak stop terus, dia kurang. Daripada sebiji mungkin separuh. Daripada insulin, dia stopkan insulin. Kalau insulin, dia akan stopkan insulin. Makan ubat saja. Makan ubat nampak okey, 2-3 bulan okey je. Dia pun mungkin patahkan sedikit ubatnya. Bahkan separuh pula. Doktor pun dia tak akan berhenti mengejut, tuan. Dia tidak akan berhentikan mengejut. Dia akan berhenti step by step. Perlahan-lahan doktor akan berhentikan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat
yang dirahmati Allah sekalian. Itu antara dia lah, tuan. Antaranya berkaitan dengan penyakit-penyakit yang saya pernah jumpa, tuan-tuan, yang tidak ada kaitan dengan jin. Ya, dia tu penyakit yang berkaitan dengan hospital. Banyak, tuan-tuan, banyak, bukan satu dua. Jadi saya nak sebut pada hak tu, saya tak tersebut, tuan-tuan, pada mulut dia. Tapi jangkaan saya, ramalanku benar berlaku. Kumpulan apa, tuan-tuan? Ramalanku benar berlaku. Nah, kumpulan apa? Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Panjang lagi ni, tuan-tuan. Panjang lagi. Dia panjang lagi. Saya pun dah nak habis masa dah, tuan-tuan. Nak habis masa dah. Kita pun, tuan-tuan ada soalan lagi tak? Kalau tuan-tuan ada soalan lagi, tuan-tuan tanyalah. Tuan-tuan tanya, saya mungkin kita jawab soalan. Nanti yang nanti kita sambung. Nanti kita sambung besok. Sebab dia panjang sedikit lagi ni. Simptom-simptom yang lebih serius ni panjang sedikit. Panjang sedikit. Bukan panjang sikit, panjang banyak. Dia ada 8 tanda-tanda, tuan-tuan. Kalau saya bacakan malam ni, lambat kita habis. Jadi saya rasa kita hold dulu yang tu. Yang tu kita akan bacakan malam besok. Cerita berkenaan dengan yang gangguan ni tadi. Tanda-tanda simptom-simptom yang lebih teruk. Ataupun simptom-simptom yang lebih serius, tuan-tuan. Eh? Lebih serius. Hari ni 4 bulan nak. Okey, tuan-tuan. Ada soalan. Kalau ada soalan, silakan. Yang baru masuk kepada saya punya akaun, alhamdulillah, terima kasih pada tuan-tuan dan puan-puan support saya, terutamanya sahabat-sahabat yang setiap hari ada, pagi kadang-kadang ada, malam pun ada. Alhamdulillah, terima kasih pada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi bersama dengan saya, support channel saya, support TV saya yang saya buat secara langsung, tuan-tuan. Tapi boleh juga diulang tengok. Yang mana tak faham, boleh ulang tengok, ulang tengok, ulang tengok sampai faham. Sebab saya akan uploadkan naik dalam FB saya selama-lamanya, selagi FB tak delete. Kalau FB nak delete, delete lah. Nak buat macam mana, tuan-tuan? Ha, tapi saya letak selama-lamanya, never delete. Jangan delete, tuan-tuan. Jadi dia sentiasa akan ada. Selagi mana wujudnya FB tu, dia akan ada lah, insyaAllah, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan, ada apa soalan tak nak tanya? Kalau ada apa-apa nak tanya, silakan. Kalau ada apa-apa lah, kalau tak ada, alhamdulillah, kita habis awal sikit. Okey, jadi tuan-tuan lah, cukuplah setakat tu dulu, tuan-tuan. Cukuplah setakat tu dulu lah. Lebih kurang sejam lah saya. Sikit-sikit pun sejak, tuan-tuan. Sembang-sembang pun dah sejam dah, tuan-tuan. Sekejap je. Dia kalau masa berlalu, tuan-tuan, sekejap biasa lah, tuan-tuan. Nah. Ustaz, betulkah ada yang kata kalau kena santau siam, memang akan bawa maut? Okey. Ni baru saya dengar pula santau siam. Puan, saya baru dengar santau siam. Dia bukan santau siam, tuan-tuan. Ataupun dia macam ni. Kalau istilah kita, dia kita panggil bomoh siam. Bomoh siam. Sama ada dia buat secara santau ke, sama ada dia buat secara sihir yang lain-lain ke, tuan-tuan. Sebenarnya biiznillah, dengan izin Allah. Kalau Allah nak izinkan sesuatu tu terjadi kepada kita, boleh kena kita, dan benda tu melekat pada kita, boleh kena, tuan-tuan. Boleh kena. Cuma dari segi memang akan bawa maut, apa-apa sihir pun, tujuan sihir itu ialah bawa kepada kematian. Tujuan sihir itu sendiri. Kecuali kalau sihir pengasih. Sihir pengasih lain. Sihir pemisah lain. Dan kalau ada sihir-sihir yang menyakitkan, ya. Sihir yang menyebabkan orang tu, seseorang jadi sakit, dia akan bawa kepada kematian. Apatah lagi kalau santau, tuan-tuan. Dia bukan sekadar bomoh siam. Mana-mana bomoh pun bergantung kepada ilmu dia. Bergantung kepada tahap amalan dan ilmu dia. Kalau amalan dia kurang, cara dia buat santau, keberkesanan dia tu pun kurang juga. Mana tak piyau. Orang kena, tapi tak piyau. Tak teruk sangat orang kena. Tapi kalau amalan dia tu mantap, tuan-tuan, memang dengan izin Allah, bila kena, tuan-tuan, boleh meninggal. Boleh mati. Sama ada mati kejap tu juga ataupun mati yang akan datang. Saya pernah jumpa tentang satu kes meninggal, tuan, meninggal. Tu dia kena jarak jauh, tuan. Siang hari, tuan. Yang saya jumpa ni siang hari, tuan. Tengah angkat telefon. Tuan-tuan santau melalui telefon, tuan. Boleh dibuat melalui panggilan telefon, sihir. Sihir melalui panggilan telefon saja. Waktu itu belum ada lagi telefon canggih. Tak ada lagi, tuan. Tak ada Android. Tak ada telefon kamera-kamera ni, tak ada. Boleh telefon je, boleh SMS, tuan-tuan. Ala zaman Nokia 33 sekupang, tuan-tuan. Paling mudah kita cerita, tuan-tuan. Zaman Nokia 33 sekupang, tuan-tuan.
Tu saya tengok sendiri tuan-tuan. Saya tengok sendiri. Dia angkat telefon. Hello. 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 Oh, dengar. Oh, dengar itu tuan-tuan. Dengar macam bunyi oh. Terus senyap. Sekali tengok tuan-tuan. Mata dia ni, mata dia dalam mata dia macam api. Merah, merah oren macam api dalam mata dia. Allah Akbar. Pertama kali tengok tuan-tuan. Allah Akbar. Dia pun rebah. Rebah. Bawa pergi hospital. Meninggal. Meninggal pergi hospital. Bila bedah tuan-tuan. Di dalaman dia ni macam bakar. Organ dia. Dalaman dia macam terbakar. Badan kulit luar. Nampak melepuh sikit-sikit tuan-tuan. Melepuh sikit-sikit. Tapi dalaman dia macam terbakar. Habis tuan-tuan. Dia kena. Melalui telefon saja. Panggilan telefon. Dia jawab panggilan tu tadi. Tiga kali dia cakap hello, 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 ah, dengan tu. Terus senyap. Meninggal terus. Yang tu kena tepat. Nah. Itu kena tepat. Biiznillah. Dengan izin Allah tuan-tuan. Nah. Bisa santau boleh jangkit ke orang lain juga ke Ustaz? Okey. Bisa dia. Tanya-tanya berkenaan dengan bisa santau. Kadang-kadang boleh jangkit. Dia boleh jangkit kepada orang yang buat rawatan. Saya pernah rawat orang seorang hamba Allah. Dia pengamal perubatan. Pengamal perubatan tradisional tuan-tuan. Dia tradisional. Pengamal perubatan tradisional. Dia buat pesakit santau. Dia kena, orang tu kena sakit santau. Dan orang tu, Allah Alam lah, sihat tak sihat. Saya pun tak tanya orang tuan-tuan. Sihat tak sihat. Tapi yang pengamal perubatan tadi, dia tak jumpa saya. Mula-mula saya tak syak lah apa-apa tuan-tuan. Tapi bila kita sembah, dia tahu sedap belok ni, saya pun tembak terus. Berapa lama dah tuan buat rawatan? Dia tengok saya. Mana Ustaz tahu saya buat rawatan? Cara sembah mungkin dia dah tahu, dia kata. Cara sembah mungkin dia dah tahu. Dia ni biasa buat rawatan tuan-tuan. Sebab ada orang buat rawatan ni, kita cara sembah kita boleh agak. Kita cerita sikit lah. Dia tambah kot ni, tambah kot ni. Kita tahu. Mana dia, dia pengalaman. Dia ada memang buat rawatan. Saya pun tanya, dah berapa lama tuan buat rawatan? Dia datang buat rawatan tuan-tuan, dia gatal-gatal. Dia gatal satu badan. Saya kalau kena kes macam ni tuan-tuan, saya akan pastikan saya pakai sarung tangan. Saya akan pastikan saya pakai sarung tangan tuan-tuan. Sebab saya pernah kena juga sekali pengalaman saya tuan-tuan. Waktu tu di KL. Di KL tuan-tuan. Pesakit yang saya rawat, sembuh. Sihat elok tuan-tuan. Saya seminggu, dua minggu, saya kena gatal. Saya kena gatal. Gatal-gatal, gatal sungguh. Berdagu, gagu ni tuan-tuan sampai luka. Saya tak, eh bukan dia lah ni. Saya pun tengok balik buku rekod. Tengok balik rekod. Oh, saya ada rawat orang santau. Salah saya tuan-tuan. Saya ada rawat orang santau. Salah saya. Saya pun rawat dari sini lah. Rawat dari sini tuan-tuan. Rawat dari sini dengan zikir balik lah. Dengan zikir, minum air kelapa. Saya banyak minum air kelapa tuan-tuan. Kalau kena rawat dari sini, saya banyak minum air kelapa tuan-tuan. Air kelapa yang diminum di buah tuan-tuan. Tak kira lah kelapa gading ke kelapa apa tuan-tuan, minum je lah. Jadi di buah. Ada setengah orang dia buat syarat buah kelapa yang jadi ubat hanya buah kelapa tampuk merah. Jenuh nak mencari buah kelapa tampuk merah tuan-tuan sekarang ni. Susah nak cari tuan-tuan. Mungkin ada tapi susah nak cari tuan. Dan harga dia pun mungkin mahal dia sedikit. Biasa sebiji RM45 tuan-tuan. Kena kelapa tadi mungkin sebiji RM2-30 lah tuan-tuan. Mungkin sebiji RM2-30. Ha ni salah seorang lagi ni tuan-tuan. Syamsul Ma'arif, selamat datang Syamsul. Tuan Syamsul Ma'arif. Jadi tuan-tuan, itu tuan-tuan. Biasanya saya pernah kena juga. Jadi saya pengalaman. Kalau bila saya tahu dia ni ada santau, saya akan pastikan saya ruqyah pakai sarung tangan. Biasa kadang-kadang kalau bukan masa COVID saya tak pakai tuan-tuan. Dia terus tak terletak takwala tuan-tuan. Terletak takwala je. Tapi bila saya tahu dia ada santau, saya akan pakai. Pakai wawal tuan. Lebih baik kita mencegah. Sebab kalau tak cegah tuan, kita bimbang. Sebab saya dah pernah kena sekali. Pengalaman saya kena sekali cukup lah. Kita dah kena dah sekali. Jangan berulang benda tu tuan-tuan lah. Jangan kena berulang. Mudah-mudahan tidak berulang benda tu. Jadi yang tu tadi pun saya pun tanya dia, dah berapa lama tuan buat rawatan? Dia terkejut. Macam mana Ustaz tahu saya buat rawatan? Saya kata dari segi percakapan tu, dari segi cara kita sembang pun, saya dah boleh agak. Saya kata tuan buat rawatan. Saya kata
Dia kata ada hari dia rawat orang santau. Dia kata penyakit santau. Orang tu Allah Alam, saya pun tak tanya, dia pun tak cerita. Sembuh tak sembuh tuan-tuan, Allah Alam. Tapi benda tu kena, biasanya dia orang yang dirawat sembuh dah tu tuan-tuan. Biasanya sembuh. Penyakit tu bisa tadi kena kat dia, gatal. Dia digatal-gatal tuan-tuan. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu antara dia lah, antara dia tuan-tuan lah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puan Salmah baru masuk ke apa ni Puan Salmah? Ini dah nak habis dah puan. Dah nak habis dah Puan Salmah. Sikit je lagi ni. Ni pun sebab ada kawan-kawan tanya soalan, saya jawab soalan. Kalau tak jawab soalan dah habis dah. Tak apa puan, tak marah pun, tak marah. Selamat datang. Jadi tuan-tuan cukuplah setakat tu saja tuan-tuan lah. Saya tak tipu tuan-tuan. Betul dah nak habis dah ni. Jadi dah pukul 10 lebih dah tuan-tuan. Jadi kalau ada apa-apa soalan tuan-tuan nak tanya nanti, tuan-tuan boleh tanya dalam komen, ruangan komen. Nanti saya akan baca. Saya akan baca dalam ruangan komen tu tadi. Jadi kalau ada saya boleh jawab dalam ruangan komen, saya akan jawab di situ terus. Ataupun kalau saya tak jawab di situ, saya lebih selesa jawab di sini secara live. Tuan-tuan boleh tengok balik malam besok, saya akan jawab soalan tu. Kalau ada soalan-soalan yang berkaitan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa cukup dulu setakat itu pada malam ini. InsyaAllah pada malam esok kita sambung lagi. Cuma malam esok saya tak pasti, kalau page saya dah okey, saya akan bersiaran melalui page. Tapi kalau page saya tak okey, saya akan bersiaran melalui personal ni juga tuan-tuan. Profile ni juga tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan tuan-tuan dan puan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nengok sambil nunggu anak-anak belajar di rumah, betul lah tu. Sekarang ni semua belajar online tuan-tuan. Anak saya sentiasa buat, sentiasa ada je kerja sekolah. Setiap hari ada je tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, mohon maaf jika terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata tuan-tuan. Saya mohon maaf banyak-banyak. Puan Salmah, saya dah nak keluar sebab dah lama dah. Tak apa, nanti boleh tengok lagi video saya. Dan boleh bagi yang ada ke lapangan, tuan-tuan umpan yang ada ke lapangan, malam besok kita akan bersiaran lagi insyaAllah. Pada jam yang sama juga, pada jam 9. Penyakit kulit. Di Sabah kami panggil semai. Semai penyakit kulit. Dia gatal-gatal. Dia gatal-gatal tuan-tuan. Apa, nanti tuan-tuan ada apa-apa soalan, tanya dia dulu. Tanya je dalam ataupun letak dia dalam ruang komen. Nanti saya akan jawab pada malam besok insyaAllah. Dan pagi besok seperti biasa, kita akan cerita bab sakaratul maut. Kita akan cerita bab kematian. Dan kita baru masuk bab jenazah. Belum cerita bab sakaratul maut sangat lagi. Cerita baru bab jenazah. Dan bab jenazah baru sampai bab solat saja tuan-tuan. Jadi cukup sekat itu. Saya doakan tuan-tuan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, senang dunia, senang akhirat, kaya dunia, kaya akhirat. Nak hidup senang, nak hidup tenang, jangan biarkan hidup anda diselubungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.